So kalau you memang terlambat nak dapatkan cash flow positif, uh, you kena dapatkan rumah yang ada cash flow positif daripada hari pertama Okay, jadi bila beli di rumah tu, saya bukan dah dapat positif cash flow. Okay, dia bukannya, oh nak tunggu 2-3 tahun baru dapat positif cash flow, tidak. Okay, kalau you memang terlambat adalah untuk dapatkan positif cash flow daripada pelaburan tanah, hari pertama you beli pun you dah dapat positif cash flow. Kalau you buy, bila you rent, uh, you sepatutnya dapat post cash flow dapat datang tanah tersebut. Okey, yang pertama. Kalau tak kenapa nak beli rumah tu? Sebab telah kita kena semak permintaan pasaran sewanya sebelum kita beli tanah tersebut. Okey, so semaklah berapa yang boleh disewakan di kawasan tersebut dan test dulu market. So once kita dapat data, then baru buat keputusan sama ada tanah tersebut sesuai tak dibeli untuk tujuan cash flow. Okay, okey so itu tip pertama lah pastikan permintaan pasal sewa okey yang kedua ialah uh, pastikan uh, versatility datang tanah tersebut so dengan kata lain uh, berapa banyak jenis sewaan yang kita boleh lakukan pada tanah tersebut ah uh, okey pada permintaan pasal lagi okay. contoh boleh sewakan satu rumah semi furnished fully furnished boleh sewakan bilik ah uh, boleh buat homestay boleh sewa ke kepala, you know. Contohlah. Okay, so semak. Semua kemungkinan uh, versatility sewaan daripada daripada hartanah tersebut. Uh, okay, supaya apa? Supaya kita banyak pilihan. Tak boleh sewa satu rumah, sewakan semi furnished, Tak boleh semi furnished, sewa full furnished, Tak boleh sewa bilik, boleh sewa kepala. Tak boleh sewa kepala, boleh sewa bilik. You know. Kita kena ada variety dia. Uh, okay, itu kedua. Okey, uh, lepas tu kita tengok uh, sejarah uh, di kawasan tersebut, uh, berapa nilai kenaikan uh, dari segi equity. Uh, Okey, contohnya, oh 10 tahun lepas, akan naik bukan sama, sekian so, yang sama, dijual pada harga sekian, dan hari ini harganya sekian-sekian. Okey, so kita tengok, kita kira, oh ada kenaikan 50%. Okey, jadi kita boleh buat jangkauan. Kalau kita biar tanah yang sama sekarang Pada harga sekian-sekian So kemungkinan dia 10 tahun daripada sekarang Berapakah harga kenaikan dia Okay uh, Berdasarkan sejarah yang ada di kawasan tersebut Dan juga pada nilai Purata kadar inflasi uh, Negara For the last 10 years So kita boleh buat projection lah yang Jadi lepas tu kita boleh agak Berapa harga yang kita boleh jual Masih akan datang Okay so that's one thing Okey dan yang yang paling utama ialah nak beli rumah ini macam ni kena pastikan you beli below market lah.